Hello Tegila Squad, Jeffrey speaking here. Dalam video sebelum ni, ada Tegila Squad yang minta saya untuk ulas Samsung Galaxy S10 yang merupakan telefon termurah dalam S-series. Tetapi hari ini saya akan kongsi dengan bosku refresh model mereka, iaitu S10s. Jadi bosku mesti tertanya-tanya apakah perbezaan antara A10s dan juga A10. Antara perbezaannya ialah SoC S10s telah ditukar ke Helio P22. Kamera belakang S10s ada dua sekarang, di mana salah satunya ialah depth sensor. Resolusi kamera depan telah bertambah, kapasiti bateri telah bertambah dan akhir sekali A10s datang dengan fingerprint sensor. Di dalam kotak, bosku akan dapat user guide, charger 7.75W dan juga kabel micro USB. Malangnya Samsung tidak bagi casing, jadi bosku kena beli sendiri. Dari segi model, S10s hanya menawarkan satu variasi saja, iaitu 2GB RAM dengan 32GB storan dalaman. Harga RRP untuk S10s ialah RM529 Malaysia. Kalau kita bandingkan dengan S10, RRP untuk telefon itu ialah RM499 Malaysia, RM30 lebih murah. Perkara pertama yang kita akan lihat ialah fungsi multi-touch yang sangat penting untuk gaming. Dan telefon ini tidak mempunyai masalah jitter dan aiming. Jadi bosku tidak perlu risau terutamanya semasa main PUBG Mobile. Untuk skrin, S10s menggunakan PLS TFT LCD yang sebenarnya hampir sama dengan IPS LCD yang biasa kita dengar sebelum ini. Mengikut Samsung, PLS TFT adalah 10% lebih terang, viewing angle lebih luas dan image quality lebih bagus berbanding dengan IPS. Size screen ialah 6.2 inci dan resolusinya ialah 720p. Selain itu, saya ukur kecerahan skrinnya dan keputusannya ialah 407 lux. Kelantangan speakersnya adalah yang paling kuat saya pernah jumpa buat masa ini. Dan hal ini agak mengejutkan saya kerana S10s merupakan telefon bajet. Storan yang digunakan adalah jenis eMMC 5.1 yang tidak selaju UFS 2.1. Apabila saya muat turun PUBG Mobile, default graphics yang dicadangkan oleh game berdasarkan peranti ialah low. Telefon ini boleh sokong sehingga balance graphics dan medium frame rates. FPS-nya ialah 23 frame per second apabila diukur menggunakan game bench. Sepanjang saya main PUBG Mobile, grafiknya tidak berapa lancar dan kadang-kadang ada drop frames. Jadi saya lebih rekomen bosku untuk guna setting smooth dan low frame rates. Jika dibandingkan dengan Mi Play yang menggunakan Helio P35, perbezaan prestasi antara mereka tidak ketara. Tetapi Redmi 7 adalah jauh lebih bagus daripada A10s. Suhu telefon selepas main game agak tinggi walaupun A10s hanya menggunakan SoC kelas rendah. Jika dibandingkan dengan Redmi 7 yang saya ulas sebelum ini, telefon tu jauh lebih sejuk dan prestasinya dalam PUBG Mobile adalah lebih bagus. Kadar penurunan bateri selepas gaming agak rendah iaitu 0.35% per minit. Jadi bateri A10s tahan lebih lama semasa main PUBG Mobile. Jangka hayat bateri berdasarkan PC Mark Work 2.0 adalah bagus dan setanding dengan Samsung Galaxy A30 yang saya ulas sebelum ini. Output untuk charger ialah 7.75W dan kadar pengecasannya adalah yang paling lambat saya pernah jumpa buat masa ini, iaitu 0.55% per minit. Saya harap Samsung boleh naik taraf charger mereka ke 10W seperti mana yang kita jumpa di Redmi 7. Selain itu, A10s tidak mempunyai wireless charging dan tidak mempunyai NFC seperti yang kita jangkakan untuk telefon bajet. Seterusnya, kita akan lihat pada keputusan benchmark. Kesimpulannya, saya lebih rekomen bosku untuk beli Redmi 7 kalau nak main PUBG Mobile kerana Snapdragon 632 adalah lebih bagus berbanding dengan Helio P22. Selain itu, harga Redmi 7 versi 2GB RAM adalah RM30 lebih murah berbanding dengan A10s. Jadi itulah video untuk hari ini. Kalau bosku ada sebarang cadangan untuk ulasan telefon yang seterusnya, sila komen di bawah.
And I'll see you guys in the next video. Ciao!